Okay, assalamualaikum guys. Selamat kembali. Lama dia tak upload pasal video mancing ni. Hari ni masuk tahun baru, terkeluar. Tengok ni. Mana? Welcome to JT Merang. Right. Ni terkeluar sekali, pergi main jauh. Tengok apa cerita. Apa-apa tunggu guys, stay tuned. Tengok apa hasil kita ni. Right. Tahan congok lah. Ambil kot tengah pot tu. Kita makan kat sini ha. Okay. Oh, parah. Oh. Okay. Ha? Dia dah. Dia dah tu. Tak rasa je tu. Kelas kilo eh. Hai. Ya. Mata panjang. Kelas kilo. Slow akak gitu kat ni. Kepik-kepik. Baru ni ya. Tarik ngepok. Payah dah. Payah. Ada dah, ada sebab aku. Dia tak apa. Bisang kalau dang ada orang tengok oh siapa tu. Ya tu nanti. Apa kena telefon? Oh pak tu. Kare. Cuma telefon dia. Modal tu. Ada dia. Boleh saja tu. Tak ni. Minum, minum. Ping. Ha? Kilat ikan rempit ikan lalu main nak makan dulu makan dah tu nak makan tu. Okay. Ah, dah cakap tu, cakap sikit. Masuk video ni. Gaya. Jaga tali eh. Oh, kalau so tu lah yo ah. Karam pi. Oh, mana dia locok? Pagi. Pagi. Jago banyak, jago. Tu dia. Nak upah wow. Upah wow. Jom mulai. Lagi, lagi, lagi. Wee, nak pergi je, wee. Wee. Nak pergi tali tu, pergi ke apa je. Batu je ke mana? Wee. Wee. Eh, kita hok. Eno. Ah.
นอวิ่งกี่เลยท่าโอ้อบอโเป็นอุปาเป็นอุปาปาบล็อกอะโซเล่ไปเต็มอันนี้ว่าอ๋อเราบอกดอกสุมาเกตังยานี่บอกกินเนื้อกูรับกินต้นไม้ใช่ครับบอกมีกินเนื้อก็ฟังโอ้เล่ที่เก็บปากกันดูก็เอ้ยตัวไปมาเกณฑ์ที่เออไปมาเกณฑ์อันบุไปแล้วฮะไปแล้วป่าวอะไรอ่ะอะไรอ่ะนี่เอาไปเอาไปมันจะบุดเหรอเปล่าเรียกใครเรียกใครเราไปดูฮะเดี๋ยวไปดูอ่ะเช็คกันโอ้ตัวดีโอ้ดีกับลูกดีกับแกลูกด้วยบอยไอ้กระป๋องน้ำเบนมาสู่ยูยูทิวไอ้บอยแล้วแกที่กินน้ำกันนะช่วยโอ้เด้เด้เด้ไอ้ก็ง่ายแย่ตัวโอ้โหโอ้โหอ่ะโซอ่ะก็ที่ตัวมีสิฮะทีลีทีลีแล้วก็โซโซจ้าวว้าเก่งไปกินกันแล้วไปดูกี่บาทกันนะบ้าได้ยินไหมโอ้ตาลีนไปแล้วโอ้ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวอุ่นจังเจ้าตาลีโอ้มาสุดไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวอุ่นจังปลาหน้าอุปปะหน้าอุปปะไงเต๋มากี่มากี่มากี่มีน้ำเด็ดกันเลยเด็ดกันเลยเป็นปะต่อสิตัวstembah wang batu ah. Ha? Just stembah sini wang batu. Wang batu eh? Ha, batu. Batu ada om ni. Okey, masih jalan. Ai ya, kalau nak tengok. Ah, selang. Wow. No. Apa lagi ni? Lagi kipas. Hey, kita tahu ni jangan nak. Ha? โอ้โหโอ้ยดาซิดาซิดาซิ
Kau boleh gait-gait lah, Luk. Apa tu? Tak rasa mana ni. Tak rasa ni. Tak rasa. Apa tu? Oh. Eh dia. Oh, gait lah. Mari saya. Ayuh, bang. Oh. Engau lagi. Belu. Nampak gaik je mu. Nampak gaik je lari-lari dulu tu. Gigi gasol ni. Ulu ha. Gasol ni. Adi. Lagi. Tak muluk bang, tak muluk ya. Apa sama? Kau unjang tu. Baik. Oh,
Lama dia ni eh. Oh. Tak babi dia. Oh, ha. Rempik. Lagi lagi. Eh, ni. Lu bawa. Sayang. Habis dah mu. Ha. Dah Bali. Kahlan. Dia dah kok. Ha? Dia dah adik kok. Oh, ya bah lepas tu mari bakar ni pang. Tak pun naik lagi lah. Ketak lah dekat. Habis ketak.
Ya, kan nak kena daratan. Tahu. Nak kena daratan. Ha. Oh, ambil semua. Semua. Nak kena daratan. Oh. Oh. Ah. Ha? Wah. Ya. Ha? Oh. Hei. Hello. Hello, hello. Oh, tu dah takut tapak kasut tu ikut dia. Tengok. Ambil molek. Ha? Oh. Mu lagi. Tak kena oh, tali tu. Oh. Dah kenung tali. Apa ya? Ini dia. Ah, dia. Oh. Satu lagi. Satu lagi. Satu lagi. Tanya dia payah dulu. King. Oh, wow. Tua. Dah nak mayang ni. Oh, tu yang kau gugur ni. Kamu naik. Hmm? Wah, asyik. Oi, mana dah? Tadi je dah, kita pun dah. Tadi dah, tadi. Kita kau jam. Hmm. Tu bang, kau. Ada dia gigi tak pernah kan? Oh, ada dia gigi tak pernah. Dia naik dia berapi sini. Yes, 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 pasang. Oh. Eh, dia buri lagi. Kalau balu kiri kan gini. Jangan macam tu. Oh, nak apa nak upah kau? Nak apa? Oh, panggil dia kau. Kalau upah nak upah kita nak lawi. Kau dah buat benda ni. Mari lah. Dia gagal. Dia gagal. Dia gagal. Oh. Oh, ngak tong. Ngak cah. Ngak cah. Ngak tong ni pula. Oh. Oh. Alamak. Kesin. Gigi naik kau. Tasik you Jinoho. Akat.
So want to see you. Ini rekod bu. Wah, dia masuk tengok masuk. Macam dia F1 dah main. Tuan bu ni. Apa-apa kalau siapa nak pergi rasa gigging. Ni gigi boleh. Nanti saya masuk dalam deskripsi tu. Saya tak sekali dengan nombor. Alright, apa-apa pun guys. Tunggu untuk next video tu ada insyaAllah. Kita akan keluar lagi video memancing pasal ni tenggiri. Goodbye.